Baik, okay, right. uh, tadi ada masalah teknikal sikit. Ah uh, kecedilnya so insya-Allah uh, kita teruskan dengan uh, Perkongsian kita pada hari ini. Uh, cuma seketika saya nak minta bantuan uh, supaya kalau yang ada sedang menonton, kalau clear suara saya boleh ketikkan ah uh, clear atau tak? Ya, baik. Uh, InsyaAllah. Kalau... Clear. Okay. Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tapi selalu seperti West ambil wahlu luk kedakan Min yang kau khali Berbezik ni iman wajib ni Alhamdulillah, Alhamdulillah um, Kita bersyukur pada hari ini Kerana kita masih diberi nikmat iman dan nikmat Islam Untuk kita bernafaslah pada hari ini uh, Dan kita sedang masih berada dalam perintah kawalan pergerakan uh, Bersyarat uh, Dan bersyarat itu tak bermaksudlah Maksudnya kita boleh keluar sesuka hati tanpa ada urusan yang penting. Okay, baik. Uh, terima sekali nak ucapkan terima kasih. Uh, ribuan terima kasih diucapkan kepada uh, penganjur pada hari ini sebenarnya. Yang menganjurkan last talk hari ini uh, adalah yang menjemput kami lah pihak Umrah Malaysia uh, ialah uh, Persatu Pertubuhan Insan Sayang Kebajikan Malaysia, uh, Pertis Malaysia merupakan satu NGO yang berdaftar dengan ROS Malaysia. Okey, kalau Pertis ni aa, sangat bagi aktiflah dalam program kebajikan yang, yang telah dijalankan antaranya program ayat atim, asnaf, miskin dan sekarang ni pun uh, Pertis Malaysia sedang lancarkan tabung prihatin COVID-19 lah untuk membantu para keluarga yang terjejas, keluarga miskin, ibu tunggal dan sebagainya dan juga uh, di bulan Ramadan ini uh, Pertis juga ada lancarkan tabung impak Ramadan. Okey baik untuk maklumat lanjut uh, boleh tengok di uh, description live ni uh, boleh terus ke Facebook uh, Pertis Malaysia untuk maklumat seterusnya lah. Dan juga tak dilupakan uh, untuk uh, penaja. Uh, penaja uh, live uh, penaja penaja iaitu Awesome uh, yang merupakan aplikasi ulangkaji pelajaran nombor satu. Uh, di Malaysia. Aplikasi ni boleh di download uh, di, aplik di App Store, uh, Google Play ataupun Apple Store lah yang berkaitan. Okay, uh, mungkin lah untuk sekarang tempoh sekarang ni kan uh, boleh sesuai lah apps ni untuk anak-anak. Okay, baik, uh, kita teruskan kepada perkongsian kita pada hari ini uh, yang tajuk kita pada hari ini iaitu uh, Belia Wanis harapan uh, belia ni harapan negara kan okey kalau kita bercakap berkenaan dengan uh, belia ni uh, saya teringat satu pepatah uh, berkenaan dengan uh, pepatah itu mengatakan adalah uh, pemuda harapan bangsa pemudi uh, negara maksud nak katanya pemuda pemudi ni belia atau beliawanis ni adalah merupakan aset kepada negara sehingga kan ada satu lagi uh, ayat kalau kita nak tengok uh, negara pada masa akan datang uh, lihatlah apa yang anak muda sekarang ni sedang buat ah ha, ni nak katanya anak muda ataupun belia ataupun lah fokus kepada uh, wanita ni sangat penting kepada uh, kemakmuran ataupun kelangsungan sesebuah negara itu sendiri. Okay baik uh, sebelum kita masuk kepada belia uh, harapan negara ini uh, kita kena kena pasti dahulu antara faktor-faktor kelemahan generasi pada hari ini bila kita bercakap berkenaan generasi pada hari ini um, kita boleh tengoklah uh, generasi yang um, umur yang berumur 18 hingga 40 tahun kan kalau, kalau yang sebelum ni mantan um, mantan menteri belia sukan kita dia nak turunkan umur belia uh, bert bertahun-tahun tapi uh, perkara itu akan akan berlaku pada uh, Disember 2021 kalau tak salah saya. maksudnya kita bayar-bayar kita nak datang ke atas ni dalam golongan belia. Kalau belia sekarang ni kita boleh melihat pelbagai generasi yang kita pernah dengar iaitu generasi uh, kalau tak salah saya lah kita masih ber, kita masih ada dalam gabungan generasi iaitu generasi Y ataupun generasi milenial lah generasi yang kita sangat dekat dengan teknologi yang senang terpengaruh kan kalau tak dikawal terpengaruh dan sebagainya so jom kita tengok apa sebenarnya kelemahan-kelemahan uh, generasi pada hari ini okey dalam sudut pandangan uh, saya uh, kekurangan uh, faktor kelemahan generasi pada hari ini adalah daripada kekurangannya dari sudut ilmu pengetahuan okey kalau kita bercakap berkenaan dengan uh, ilmu pengetahuan ini dia terbahagi kepada kalau saya saya simpulkan kepada dua lah yang pertamanya Um, kelemahan dari sudut mendalami ilmu agama itu sendiri, spiritual itu sendiri. kita khususkan kepada kita sebagai uh, agama Islam lah. yang kurangnya mendalami, agama, uh, mendalami ilmu agama itu sendiri dan juga ilmu pengetahuan-pengetahuan yang lain yang menyebabkan kita tak ada, uh, yang menyebabkan ni uh, satu beria ini, uh, dia tidak mampu untuk berfikir secara detail, secara panjang sebelum membuat satu perkara orang kata kalau berkatanya dia general knowledge dah kurangnya general knowledge dan juga specific knowledge yang uh, yang penting okey uh, yang seterusnya uh, kalau kita lihat pada hari ini uh, sebenarnya uh, golongan beliwani kita ni senang dieksploitasi lah bila kita dah, bila dah kurangnya uh, ilmu pengetahuan so senang untuk uh, orang kata apa positif negatif negatif vibe tu uh, untuk masuklah Contohnya uh, yang kalau rasanya semua perasaan nak uh, berkenaan dengan uh, eksploitasinya uh, dan berkenaan uh, eksploitasi uh, dalam dunia perniagaan uh, yang kita boleh tengok pada hari ini uh, wanita saya suka fokus kepada wanita muda lah sebab kalau audiens kita ni mungkin lah yang ada umur campur-campur kan tapi kalau saya, saya suka uh, untuk wanita-wanita muda uh, wanita ataupun wanita fokus kepada wanita muda uh, dijadikan bahan um, eksploitasi untuk perniagaan. Kita boleh tengok uh, pelbagai lah. Saya tak nak sebut perkara itu. Saya nak sebut okay, yang ada sekarang boleh Mungkin kita sendiri tahu dan kita kena cakna perkara-perkara ini sebenarnya tidak boleh diteru, tidak boleh dibiarkan berterusan. Kita sebagai uh, mungkin akan sebaya ahli keluarga, uh, kita perlu uh, membantu uh, membantu supaya Uh, macam yang uh, patah saya kata tadi uh, kita ni sebenarnya aset negara uh, aset negara yang keberlangsungan keberlangsungan negara itu sangat penting juga bergantung kepada kita Mungkinlah um, kita tak sebut tak fokus pada belia sahaja kita fokus pada belia wanis nak kata ni kita sebagai uh, saya sebut wanita muda lah sebenarnya sebab kita golongan-golongan wanita muda ni uh, juga penting uh, sebagai pemangking kepada uh, keberlangsungan negara itu sendiri ok, uh, yang keduanya nya. Um, mengenai lemahnya sebenarnya jati diri sebenarnya kelemahan jati diri ini adalah uh, berlarutan daripada kekurangan ilmu dan daya tahan, daya tahan diri uh, dari sudut rohani dan baik rohani dan juga jasmani tapi walaupun bagaimanapun sebenarnya kelemahan jati diri ini sebenarnya dia datang daripada beberapa faktor lah antara faktor yang pertama adalah faktor diri sendiri yang kedua adalah faktor keluarga. Mungkin ada yang datang daripada ahli keluarga yang yang, yang tidak lengkap yang tidak yang, yang berlaku masalah dalam keluarga menyebabkan individu itu sendiri um, bersikap demikian demikian yang seterusnya adalah sudut kewangan Biasa, uh, biasalah sekarang ni uh, kewangan ni sebenarnya menjadi asas utama masalah lah sebenarnya kan dia, uh, sebagai uh, dalam umur yang muda kita nak mendapatkan sesuatu tak dapat tak dapat nah yang sesuatu yang kita nak tu uh, dia jadi tak ter, tak terus dan tak tersusun dan seterusnya, uh, mungkin... Uh, ...antara kekurangan lewanis ni adalah... Uh, ...tidak terlibat dalam masyarakat. Um, tidak Kurang keterlibatan dalam masyarakat... Uh, ...untuk melihat sebenarnya apa yang sebenarnya berlaku di sekeliling. Dan seterusnya, uh, mungkin pengaruh rakan-rakan... ...yang mengajar um, kesenangan pengaruh dengan rakan sebaya. Dan juga yang seterusnya, yang paling penting adalah... Uh, ...dari sudut keagamaan lah. Kurang yang kita mahayati dalam sudut keagamaan. Dan uh, isu-isu ni juga... Uh, Faktor-faktor ini juga boleh menyebabkan senangnya untuk menjadi pentas idolisma dan memuja figura-figura tanpa memahami sebenarnya apakah manfaatnya. Kalau kita boleh tengok hari ini sebenarnya ada isu yang isu yang agak besarlah wujudnya satu agama BTS dalam kalangan anak-anak muda kita ataupun boleh lenis ataupun ini memuja agama BTS saya tak nak hurai panjang kena agama BTS ini Sebab bukan dalam dalam bidang saya Tapi perkara ini kita perlu lihat Maksudnya mudahnya belia wanis kita ini untuk terjebak Terjebak dalam isu-isu ini Kalau kita betul-betul tengok -betul, sekalipun Banyak yang viral berkenaan dengan kalau sebelum ini Ada belia yang melibatkan belia wanis Melibatkan belia wanis ini Tak subliminal semua ini dengan, dengan sangat minat dengan artis-artis K-pop uh, sehingga kan ada perkara-perkara yang tak sepatutnya dilakukan lah. Dan uh, punya duit, ada setengah tu sanggup tiket, uh, pergi ke luar negara untuk tengok konsert-konsert, uh, kan. Uh, sepatutnya perkara-perkara seperti itu perlu diteliti, uh, bukan untuk keseronokan peribadi semata-mata. Dan disebabkan itulah yang menyebabkan kalau yang isu-isu uh, yang berlaku, uh, berkenaan dengan ada yang sebelum ni lupa tahun bila ha, isu-isu wanita ada golongan-golongan wanita kita yang um, uh, memeluk uh, artis K-pop kan kadang-kadang ha, itu sebenarnya uh, kita perlu bantu lah kita sebagai masyarakat ni, kita perlu bantu dan kita perlu ambil tahu berkenaan dengan isu-isu ini sebab dia dah menjadi dia dah jadi fakta untuk lemahnya untuk jaga maruah diri itu sendiri. Saya bukan nak kata yang dia tak pandai jaga maruah diri mungkin disebabkan faktor-faktor kekurangan-kekurangan yang sebelum ini menyebabkan dia menjurus ke arah itu. Menjurus ke arah itu. Tapi walaupun bagaimanapun, walaupun bagaimanapun kita bukan nak tengok saja kelemahan sebenarnya beliau ones sebenarnya banyak sebenarnya kekuatan kekuatan, -kekuatan. Uh, sendiri yang ada, antaranya adalah uh, sebenarnya wanita ni ada setengah orang yang kata wanita ni emosi dia tak stabil biasanya cepat terganggu tapi sebenarnya uh, kita boleh tengok lah pari, macam mana ibu kita sendiri uh, menjaga kita uh, so kalau saya, saya suka nak katalah sebenarnya emosi wanita ni sebenarnya menjadikan uh, empati kita terlebih ah ha, individu lebih pada insan yang lemah dan juga yang memerlukan bantuan. Ah so sebenarnya wanita ni dia cepat sensitif ha, sebab dia cepat ha, terkesan, ha, cepat kesian kan. Dan juga ha, unik, ha, antara kekuatan beliau wanita seterusnya adalah taman je sebenarnya yang beliau wanita kita ni ha, yang berilmu dan mempunyai jati diri yang mampu menandingi lelaki dalam pelbagai sektor. Kita boleh tengok ha, sebagai contohnya ha, kalau yang pernah yang pernah baca Uh, mengenai seorang doktor uh, seorang doktor yang ber pernah ber berkhidmat sebagai uh, saintis NASA uh, iaitu Dr Wan Wardatul Amani uh, pernah berkhidmat dengan NASA dan sekarang sudah, sedang sedang kau tak salah saya dia sedang berkhidmat dengan uh, UIA lah. Ada uh, seterusnya ada lagi contoh yang kita boleh tengok melewarnis kita yang hebat uh, seorang lagi iaitu Dr Najah Nadi, Nadira Omar uh, mendapat PhD pada umur 23 tahun. Uh, graduasi di Universiti Sains Malaysia. Ini antara contoh-contoh yang kita boleh tengok. Maksudnya sebenarnya dia sudut pada sudut yang kita tengok ada kekurangan. Boleh wanita tu sebenarnya ada juga kekuatan-kekuatan dan juga contoh-contoh uh, yang kita boleh tengok. Okey. Uh, dan uh, uh, kita lihat juga wanita mampu sebenarnya menjadi eye lady, eye woman lah dalam menggalas mana malah ada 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 yang setengah tu lebih committed aa, dalam membanding berbanding lelaki ya kalau kita tengok aa, di universiti-universiti awam sekarang ni aa, komposisi wanita lebih ramai daripada lelaki. Ya. Saya bukan bercakap nak racist ke apa itu adalah fakta yang aa, kita perlu lihatlah yang kita boleh banggakan seni wanita ni sangat hebat. Okey dan juga aa, wanita yang sedar akan tenaga lebih agak akan tenaga yang lebih rajin dan bersiplin berbanding lelaki. Sebenarnya kita bukan nak membandingkan uh, membandingkan dengan kaum lelaki ataupun mewujudkan satu sentimen negatif. Tapi kita sekadar uh, untuk mengenal pasti kekuatan wanita supaya kita uh, lebih positif. Supaya lebih positif. Okay, uh, sebenarnya banyak lagi sebenarnya kekuatan kekuatan wanita itu. kalau kita tengok sekalipun dalam Al-Quran pun sebenarnya kan ada satu surah An-Nisa yang membincangkan uh, banyak berkenaan dengan kaum wanita nak katanya wanita ini sangat um, sangat istimewa kan uh, sangat istimewa. So, jadi uh, macam mana macam mana golongan wanita ni uh, nak jadi harapan kepada negara. Okey. ada uh, yang pertama adalah Uh, golongan beriwan ni kita perlu memantapkan uh, diri kita dengan ilmu keagamaan uh, sebagai asas lah. Uh, selain lain kita kita ambil tahu juga ilmu, -ilmu lain yang berkenaan dengan mungkin dalam kerjaya, dalam rumah tangga ataupun uh, dalam apa-apa yang di, diceburi. Itu menjadikan add value sebenarnya pada kita. Okay. Uh, yang, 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 seterusnya adalah kukuhkan jati diri dan pelihara dan maruah mengikut-mengikut uh, syariah lah yang, yang sepatutnya yang, yang pentingnya adalah apa yang kita buat sebagai golongan wanita ataupun golongan berliwanis ni kita perlu mematuhi apa yang mematuhi syariah supaya kita tak tergelincir daripadanya. Dan yang seterusnya kita perlu ambil peduli tentang orang sekeliling lah yang kalau yang kita berkata kita cakna lah isu semasa, cakna apa yang berlaku sekeliling isu yang berlaku dalam negara yang sekarang ni kalau yang berkenaan sekarang ni banyak yang sebenarnya isu-isu uh, isu -isu, uh, melibatkan wanita kan semua kan lah. so kita sebagai beli, walaupun kita sebagai belia so kita perlu memainkan peranan kita sebagai orang muda untuk membantu lah. contohnya uh, banyaklah yang kita boleh lakukan uh, boleh yang boleh lakukan supaya kita boleh manfaatkan masa yang ada dan uh, yang paling penting sebenarnya uh, mungkin setengah orang dia ada kelebihan dan kekurangan kan tapi yang paling penting adalah kita perlu menyumbang atas kapasiti uh, kapasiti dan kelebihan masing-masing. Kita boleh uh, boleh je sebenarnya banyak contoh-contoh tokoh-tokoh -contoh, uh, Islam yang kita boleh lihat uh, seperti uh, Sayyidatina Khadijah, Saidah uh, seorang uh, isteri Rasulullah yang banyak berjuang uh, mempertahankan Islam sehingga hari ini, sehingga yang kita dapat rasa sekaranglah. Dan juga Sayyidatina Aisyah merupakan seorang perawi hadis yang sangat hebat. Pada satu ketika dahulu Dan ramai lagi lah Allah Al Nusa Nusaiba Dan Sumayyah dan sebagainya yang kita boleh Yang kita boleh contohi So jadinya kita pun boleh lah Tengok balik siruh-siruh pada zaman dahulu Untuk kita perbaiki Diri kita mungkin, Perbaiki diri kita dari sedikit demi sedikit Okay baik Kalau kita nak um, Mungkin lah selingan sikit berkenaan kelebihan Atau keistimewaan ke wanita ni Uh, awak wanita ni sebenarnya bukannya a uh, diiktiraf dalam Malaysia je kan. Uh, kalau yang kita ingat 8 Mac hari tu merupakan sambutan Hari Wanita Dunia. Ah uh, maksudnya di peringkat a uh, PBB sendiri pun mengiktiraf uh, hari mengiktiraf wanita ni sebagai golongan istimewa dan dan yang memang kita tahu Dalam Islam sendiri memang dari memang Islam mengangkat darjat wanita sama seperti dengan lelaki. Uh, kalau kita boleh tengok dalam uh, surah Al-Hujurat ayat 13 uh, Wahai umat manusia Sesungguhnya kami telah menciptakan kamu daripada lelaki dan perempuan Dan kamu dan kami telah menjadikan kamu pelbagai bangsa dan bers bersuku puak Supaya kamu boleh berkenalan Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah Ialah orang yang lebih takwanya antara kamu Sesungguhnya Allah maha mengetahui lagi maha mendalami Okay, baik. Right. Uh, itulah saya rasa uh, sedikit perkongsian lah sebenarnya atas uh, tazkirah ni saya rasa saya kurang uh, layak nak bagi tazkirah tapi perkongsian tu kira tazkirah juga perkongsian kita pada hari ini berkenaan dengan beliau ni sarapan negara uh, nak katanya uh, kita, belia ni sangat sangat penting lah kepada negara so, jadi kita sama-sama sama-sama uh, untuk memperbaiki diri uh, ceburilah apa-apa uh, bidang sahaja tapi uh, untuk uh, cuba beberapa bidang sekalipun uh, tapi bukan untuk diri sendiri uh, untuk agama, negara bangsa uh, dan juga ahli keluarga. Okey saya rasa em um, sekadar itu saja untuk perkongsian pada hari ini. Um, InsyaAllah insya-Allah kita akan bertemu lagi sekiranya ada peluang. Uh, lagi sekali saya nak ucapkan terima kasih uh, kepada uh, Pertis Malaysia kerana menganjurkan uh, satu platform yang sangat baik Sebenarnya kita berkongsi berkenaan dengan isu-isu uh, yang sekarang ada kan seperti sejadinya so, seperti sedang sekarang ni seperti masih ha uh, masih menerima, lah, ta uh, menerima sumbangan untuk tabung infak Ramadan uh, fokusnya untuk bulan Ramadan ni dan juga tabung perhatian COVID-19 uh, untuk uh, maklumat lanjut boleh terus ke uh, Facebook Malaysia uh, untuk maklumat lanjut dan uh, penaja uh, Awesome merupakan satu aplikasi penyelidikan kaji pelajaran nombor satu di Malaysia ini sesuai untuk anak-anak di rumah ataupun adik-adik kita lah. Ah so boleh download dan tengok apa yang kelebihan yang boleh dimanfaatkan. itu saja. mohon maaf di atas segala kekurangan. Insya-Allah kita berjumpa lagi di lain masa. Salam Zohor, Salam Ramadan dan selamat Hari Raya dan apabila taufiq wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.